Aduh. Nah, macam mana Azai? Kita banyak ke sama ni? Tentang perkahwinan ni, budaya ni. Macam mana pergi dia sikit? Macam mana nak buat? Saya ada kawan ni yang boleh cing. Dia tolong kita. Tolong cing? Haa. Ha. Tolong. Macam mana pergi? Tolong cing. Hello, Azal. Boleh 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 tak? Mau jumpa itu dekat kat lobi ah. Ah. Okey okey okey. Nanti saya sampai dengan itu kawan saya Abong ah. Okey ah. Okey, terima kasih ya. Oh, okey, terima kasih. Okey. Jumpa. Ya, kafe. Kita pergi lobi lah. Lobi. Mana jumpa kat lobi ni? Ya. Oh, okey, kalau tu senang. Jom, pergi jumpa lobi. Jom, tekan cepat. Okey, Azhar, kita dah sampai kat lobby ni. Ah, kat mana kawan you? Aiyah, mana itu orang ah? Lambat ah. Hai. Ah, dia dia. Mana? Sana? Ah, okey, jom sana. Syabai. Kak. Ah. Sudah sampai tu kat sana. Mana itu orang? Hei. Sini, sini main duduk. Mari sinilah. Ah, jemput duduk, jemput duduk. Saya lama tak jumpa. Macam macam saya. Saya Miro. Ini oh, ini Bong eh. Bong. Oh. Kawan lama saya. Ni saya ada satu kawan nak cakap tentang. Okay. Saya nak tanya kawan korang macam mana dari segi budaya korang lah di sini. Sebab saya kami nak buat assignment tentang budaya perkahwinan. Saya tolong terangkan sikit. Ha. Budaya kami ya. Kami ada buat satu pesara ramai-ramai. Kami ada ajak orang itu datang ke rumah kami. Cara dia macam ni. Okey ah. Ada resam perkahwinan masyarakat Cina, merisik, meminang, bertunang, majlis perkahwinan. Merisik, cara merisik terpulang kepada ibu bapa kerana pada lazimnya ibu bapa pihak lelaki akan menanyakan kenalan dan rakan yang mengenali keluarga si gadis. Pembincangan ketika merisik adalah berkenaan perkara-perkara umum, terutamanya tentang latar belakang keluarga dan asal keturunan. Meminang pula, seseorang wakil dipilih untuk berkunjung ke rumah si gadis selalu bagi membincangkan perkara berkaitan perkahwinan. Pihak lelaki tidak akan tawar-menawar kerana bimbang akan menjatuhkan maruah pihak wanita. Pada hari pertunangan pula dilakukan berdasarkan kalendar Cina. Ia hendaklah bersesuaian dengan binatang kelahiran kedua pasangan tersebut. Pada masa inilah bakal pengantin lelaki berkunjung ke rumah perempuan untuk menunaikan permintaan. Upacara bertukar cincin dilakukan mengikut masa yang ditetapkan. Majlis meminang pula beberapa hari sebelum hari keperkahwinan. Keluarga pengantin perempuan akan menghantar hantaran kepada keluarga pengantin lelaki atau rumah baru pasangan terbabit. Budak lelaki yang belum berkahwin akan dijemput untuk tidur di atas katil pengantin pada malam hari sebelum hari perkahwinan. Ah, macam itulah cara dia kami buat itu perkahwinan. Ah, yo, faham. Mama, saya tahu. Terima kasih Azhar. Terima kasih. Okay, terima kasih ya. Jumpa kamu lagi. Kali ya. Panggil saya Mr. Bong. Okay. Jumpa kamu lagi ya. Ya. Okay. Okay. Okay, sudah selesai. Tapi ada lagi yang tinggal. Budaya India pula. Alah, macam mana ni? Ada kawan tak yang boleh tolong kita? Ada. Saya ada kawan. Tapi kita kena tunggu esok lah. Soalnya petang-petang macam ni ya, kita asyik. Tak apa, kita pergi esok je. Okey. Puni
கிட்ட முன்னிருக்கிறேன் உயிரின் காதல கண்ணபாய் போகும் காணும் போது பாசம் காதல் கொண்டேன் அன்பே எதுக்கு மனுவும் stick the point je lah. Okay. Saya ada assignment tentang budaya. Saya nak ambil budaya perkahwinan untuk korang lah. Cuma teranglah sikit budaya korang berdua ni perkahwinan lah. Macam mana tu? Kaum India. Okay. Saya dia tahu semua lah. Saya tak tahu. You ni macam ni. Itu ada banyak dah. Mersi ada, Kalianau ada. Itu macam mana ni? Macam ni. Risam ada, Mersik ada, kunjung ke rumah pengantin ada, Ika janji ada. Mersik adalah penekaan kepada aspek-aspek tertentu iaitu agama, kasta, sub-teknik dan teknik, penekaan kepada faktor tertentu, status ekonomi, status sosial, kumpul maklumat daripada kawan-kawan, saudara mara, orang tengah-tengah. Kunjungan, melihat bakat isteri. Kedatangan dengan bawah buah tangan tertentu. Tujuan, niat baik. Pengantin perempuan akan menyalani semua, terutamanya termasuk bakal suaminya. Kunjung balas daripada pihak perempuan. Ikat janji adalah niciam. Setelah capai persetujuan, berbincangan bapa-bapa, bakal pengantin lelaki lazat ikat janji. Menukar sirih pinang, tumbulan murtul. Perbincangan ahli-ahli perkahwinan. Parisem pula terbagi kepada dua, parisem biasa dan hudan parisem. Majlis peruntuan antara pihak lelaki jumlah ganjil. Bapa sera dulang sari kepada anak. Perempuan bakal pengantin beri restu di oleh saudara mara. Oh, bos saya faham. Oh, iyalah ini saja. Tentu saja. Okey, ni. Sekarang ni saya pula mau tanyalah tanya ini. Tanya apa? Ada you ni macam tak kenal saya. Mesti saya tak tahu you, tapi saya nak tahu budaya perkahwinan you pula macam mana. Budaya saya ada. Saya ni kurang sikit faham amnya. Saya tahu saya. Oh, sila. Okey, macam mana? Alright. Allow me to set the scene for you. Wisik. Adat ini juga dipanggil meninjau atau menegak. Tujuan adat ini dilakukan adalah untuk memastikan bahawa gadis yang dihajati oleh seorang lelaki itu. Di samping itu, adat ini juga bertujuan untuk mendidik latar belakang si gadis berkaitan kemahiran rumah tangga, adat sopan, tingkah laku, paras, rupa serta pengetahuan agamanya. Minang, setelah diketahui bahawa gadis tersebut belum berpunya, pihak keluarga lelaki akan menetapkan hari untuk menghantar satu rombongan peminangan. Urusan peminangan akan dilakukan oleh kaum keluarga terdekat pihak lelaki. Adat ini dilakukan bagi menyatakan tujuan mereka yang sebenarnya secara rasmi. Saudara mara kedua belah pihak akan berunding untuk menetapkan tarikh dan masa yang sesuai untuk adat bertunang pula. Bertunang, selepas perbincangan diadakan, majlis pertunangan akan dilangsungkan. Pihak lelaki akan diwakili oleh lelaki keluarga dan saudara mara terdekatnya untuk upacara bertunang. Pada hari tersebut, majlis kenduri akan diadakan bersempena pertunangan tersebut di rumah pihak perempuan. Hantaran yang terdiri daripada tepat sirih atau sirih junjung sebagai bingkisan utama, sebentuk cincin serta hantaran lain seperti bunga rampai, buah-buahan, kuih-muih, pakaian dan lain-lain. Akad nikah dijalankan oleh Tok Imam. Majlis perkahwinan, persiapan akan dijalankan maksudlah mendirikan kemah tetamu, menyiapkan pelamin dan bilik pengantin serta menyediakan bunga telur. Majlis perkahwinan ini juga dikenali sebagai hari langsung atau hari bersading. Ia merupakan kemuncak istiadat perkahwinan pengantin digelar raja. Oh macam ni okay, lah. Okey lah. Ipun dah puri dia. Okey lah puri dia. Okey lah. Puri dia. Nanti saya kahwin dengan orang Melayu lah. Satu hari nanti.
Okey ah. Nak jalan sekali jogging tak nak? Ah, tak apa tak apa. Dah lambat ni. Okey. Dah petang pula ni. Okey. Tak apa. Tak apa. Terima kasih ah. Okey, sama-sama. Okey. Terima kasih. Jumpa lagi lah. Terima kasih untuk tolong lagi budaya nanti panggil lah. Ya, saya. Okey, okey. Saya nak sambung itu jogging lah. Ya, okey. Tolong. Jumpa. Okey.